Assalamualaikum geng. Ha. Hari ini 13/11. First day. Aku nak turun trip balik. Setelah sekian lama tidak turun trip memancing, hari ini aku turun. Hari ini aku main bersama Tekong Fauzi Tahir biasalah. Okey, Tekong Terunggul di Tanjung Karang. Ha. Cuaca ni sekarang aku sampai sini touchdown dah gerimis. Gerimis mengundang by slam. Dah minta kat tengah nanti. Dia hujan tak apa, jangan angin je. Dah minta kat tengah nanti, tengah kerja tak ada apa-apa lah masalah eh. Okay guys, kita tunggu tengoklah apa barang ada hari ni. Okay boy, check out. Malulah. Ada gaji ni. Oi yo. Oi. Taulah gaji pas tepa. Ni dapat RM5 ni. RM12. Oh, ada up. Aduh. Barang ada barang. Mainline 40. Leader lah 30. Yalah, maksudnya Yalah. Tapi kalau betul-betul pakai 50 atas, barulah video kau padu. Baru banyak view. Oh, meja pondan ni sebab tengok. Ayuh wak, janganlah hina bang. Oh, siap. 3 tahun tak pancing pun pandai. Oh, itulah. Dia buat kat kuasa dia ni.
banyak ikan besar ni kan? Kurang. Berterut dia kuat. Sebab apa? Sebab SR power lah. Mantap. Mantap. Gigolo on. Hey, come here. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Guys, tak rentam gaji. Waktu bawah tak pakai tu. Pakai dia. Power ya. Besar dia. Ada nak ambilkan gambar? Pasti ya. Caru. Wala. Mana gerut? Alah, mengkerung. Ini kengkerung. Belum belang. Tapi belang lain lah. Nak ke? Tak nak buang. Come on. Mula baby. Woi. Woi. Au. Au. Bukan au. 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 Tak naik betul lagi ni. Tak apa. Naik tak naik tak penting, yang penting strike. Oh ya, betul betul. Real dah road dah ni. Kena au. Au. Kabut aku tak marah pun. Tak apa. Tu. Tu. Ajak aku. Tak ramai ni tu. Ajak guys spinning malam gini. Kalau nak pergi slow je, better beli over here. Spinning susah sangat. Kecuali dia yang saiz besar, PG, okey. Tak panggil Chan. Besar. Banyak kali dia lebih kurang macam tadi, 2 kali. Dia dah ambil atau aku lepas? Woi, mara. Sangkut kepala. Kacang. Kacang apa kerja? Masalah dia tak lari pula ya. Bang sisi ya. Baik kepala bahaya baik. Jinak ya? Jinak. Manis. Manis buah kelapa, makan gigolonya. Caru makan petang boy, Caru makan petang. Oh.
asing ikannya. Lima ekor. Kan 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 hilang mabuk kan. Oi. Bawah lagi. Alah letih dah. Okay boy, trip kita dah habis petang ni. Tapi take off belanja kita bercuti mandi air laut. Kawan-kawan semua teronok tak? Mantap juara guys.